بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد. Uh, di dalam sesi live pada kali ini, saya ingin uh, berkongsi serba sedikit dengan sahabat-sahabat semua tentang beberapa perkara yang mungkin kita boleh uh, belajar daripada sejarah khususnya merujuk kepada pengalaman uh, Turki dan juga Finland. Sebagai uh, men mencari beberapa iktibar, yang mungkin bermanfaat untuk uh, mencetuskan idea sama ada kepada menteri pendidikan kita yang baru uh, Dr. Mazli Malik ataupun kepada kita semua sebagai uh, masyarakat sivil yang perlu memainkan peranan kita untuk uh, meng mengisi uh, kemenangan dan pembinaan <coughs> Malaysia baharu ini. Um Semasa saya membaca tentang uh, perkembangan pendidikan di zaman daulah Osmaniyah, uh, satu daripada perkara yang menarik perhatian saya ialah apabila saya melihat berlakunya perubahan kepada epistemologi uh, umat Islam uh, di dalam keserjanaan mereka yang mana pada masa uh, di zaman uh, uh, Imam Birgivi pada abad yang ke-16, Uh, cara ilmu-ilmu uh, diklasifikasikan uh, Masih lagi uh, sifatnya sama dengan era-era uh, sebelum daripada itu Tetapi bila uh, masuk kepada abad yang ke-17 Di zaman uh, Katib Calabi uh, Kita mula melihat berlakunya perubahan Kepada uh, cara masyarakat uh, Ataupun kepada uh, perubahan pandangan uh, para sarjana um uh, dalam uh, melihat uh, epistemologi ilmu epistemologi ni maksud dia uh, bagaimana kita mengetahui sesuatu sesuatu perkara kalau di zaman Imam Birgivi uh, ilmu dibahagikan mengikut fungsi uh, dan natijahnya terhasillah apa yang dikenali sebagai ilmu fardu ain dan ilmu fardu kifayah uh, di dalam ilmu fardu kifayah misalnya Uh, ilmu matematik dan juga ilmu tafsir boleh duduk dalam kategori yang sama uh, merujuk kepada fungsi dia di dalam masyarakat tetapi lebih kurang 100 tahun kemudian di zaman Katib Calabi uh, telah berlaku perubahan apabila uh, wujudnya uh, satu bentuk pemahaman baru yang melihat bahawa ada di antara ilmu itu adalah ilmu Islam dan ada di antara ilmu itu adalah merupakan ilmu asing Yeah, uh, dan uh, sentimen uh, para sarjana pada masa itu terhadap ilmu mula mengalami perubahan mereka memberikan keutamaan kepada sesetengah ilmu dan uh, ada di antaranya yang mula mengabaikan ilmu-ilmu tertentu terutamanya ilmu matematik jadi itu memberikan kesan kepada kualiti uh, Kesarjanaan Daulah Osmaniyah ya, Topik kesarjanaan Daulah Osmaniyah ni memang topik yang sangat besar Kita boleh bincang macam-macam uh, uh, cerita uh, Saya boleh kaitkan bagaimana uh, Little Ice Age Bagaimana uh, masalah uh, perubahan cuaca Boleh mempengaruhi kemerosotan kualiti ilmu di zaman Daulah Osmaniyah uh, Kerana di zaman Little Ice Age Penanaman-penanaman uh, uh, pertanian uh, pada masa itu Uh, tidak menjadi <coughs> dan apabila uh, pertanian tidak uh, tidak menjadi, orang tak ada makanan dan orang tak ada kerja di kawasan Anatolia. Bila uh, uh, kekurangan makanan tak kerja, jenayah meningkat dan peningkatan jenayah ini menghasilkan ramai uh, uh, kaki samun uh, yang mana uh, mereka ini menyamun untuk untuk kehidupan mereka tetapi pada masa yang sama uh, di Istanbul uh, banyak insentif diberikan kepada orang-orang yang menuntut ilmu. ya, ha, yeah? jadi dalam bahasa mudah dia lah sebab saya bukan nak sentuh yang itu. Dalam bahasa mudah dia uh, kalau kalau uh, mengaji, kalau belajar, kalau jadi student makan free. Jadi maka ramailah di kalangan anak-anak Anatolia yang uh, telah datang ke Istanbul uh, masuk ke institusi-institusi pengajian. Tetapi motif mereka adalah untuk makan free, sebab di kampung tak ada makanan. Dan tujuan mereka bukanlah untuk kerana disebabkan oleh semangat mereka terhadap uh, kesajanaan. Jadi mereka yang masuk ke dalam institusi-institusi uh, pendidikan seperti uh, Medrese Semanie, ya, yeah, uh, di Istanbul pada masa itu, uh, berlaku kemerosotan. Jadi itu juga ada mempengaruhi. Tapi cukuplah saya fokuskan kepada Uh, bila mana para sarjana 100 tahun selepas zaman Birgivi Iaitu di zaman uh, Katib Chalabi Apabila mereka mula mengklasifikasikan ilmu kepada ilmu Islam Dan juga ilmu bukan ilmu Islam Maka uh, berlaku kepincangan terhadap pembentukan kesarjanaan mereka itu Jadi saya fikir itu pastinya ada uh, memberikan sumbangan kepada Melemahkan uh, daulah Osmaniyah Apabila uh, kualiti keilmuan pada masa tersebut merosot Akan tetapi untuk kita lebih memahami Macam mana kemerosotan pendidikan di zaman Daulah Osmaniyah itu Boleh membawa sampai kepada uh, uh, runtuhnya uh, kerajaan itu pada Khususnya pada tahun 1924 uh, Setelah saya korek-korek, saya cari-cari itu Di antara pada pandangan saya buku yang Uh, paling baik dalam mendokumentasikan hal ini adalah uh, buku yang bertajuk Imperial Classroom, yeah. Islam, the State and Education in the Late Ottoman Empire, yang ditulis uh, oleh uh, sejarawan yang terkenal, iaitu Benjamin C. Uh, Fortner. Bila saya baca buku ni, uh, dia memberikan beberapa insight uh, yang saya tak nampak sebelum sebelum ini lah. Uh, saya tidak pun, tak nak pergi terlampau jauh sangat sampai ke awal-awal uh, sangat kita ambil di zaman uh, Sultan Abdul Hamid ya di antara pemerintah uh, Sultan Daulah Osmaniyah yang memainkan peranan yang penting dalam menyelamatkan kerajaan Daulah Osmaniyah yang berada di ambang uh, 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 musibah uh, pada suatu ketika jadi Sultan Abdul Hamid uh, apabila beliau mahu uh, uh, mengukuhkan uh, daulah Osmaniyah terutamanya uh, dengan berpaksikan kepada peranan beliau sebagai khalifah. Uh, kita tahu ya ini adalah titik khilaf di antara Sultan Abdul Hamid dengan Jamaluddin Al-Afghani. Jamaluddin Al-Afghani kata umat Islam akan menjadi kuat kalau sekiranya mereka bersatu uh, di bawah khilafah. Tetapi Sultan Abdul Hamid menekankan bahawa mereka itu akan, umat Islam akan menjadi kuat sekiranya mereka bersatu di bawah khalifah. Ha, yeah. So, satu merujuk kepada institusi dan idea. Manakala yang satu lagi pula, iaitu Sultan Abdul Hamid pula merujuk kepada uh, figure, iaitu khalifah itu sendiri. Jadi, uh, untuk itu, kita sama-sama sedia maklum apa yang Sultan Abdul Hamid buat, <coughs> ialah Sultan Abdul Hamid uh, memperkenalkan apa yang dikenali sebagai idea Al-Jami'ah Al-Islamiah ataupun uh, dikenali sebagai Pan Islamism. Uh, Pan Islamism ialah satu uh, formulasi Islam sebagai satu ideologi politik yang tujuannya adalah untuk menggembleng uh, kesatuan umat Islam daripada seluruh dunia uh, supaya mereka itu bersatu. Untuk mendepani ancaman yang datang daripada kuasa-kuasa uh, penjajah daripada Eropah ya, pada masa tersebut. Uh, selama ini kita baca hal itu daripada perspektif sejarah politik. Tetapi kita nak tahu macam mana Sultan Abdul Hamid buat dari pendidikan. Adakah Sultan Abdul Hamid melakukan sesuatu terhadap pendidikan untuk menjayakan uh, uh, perjuangan politik beliau? Dan bila saya sebut macam ni, sahabat-sahabat um, uh, yang uh, menonton sekarang ataupun kemudian uh, mungkin terbahagi kepada dua. Ada yang mendengarnya secara positif dan ada yang mendengarnya secara uh, negatif. Uh, secara negatif maksudnya seperti saya menggambarkan agenda Sultan Abdul Hamid itu adalah satu agenda yang uh, tidak baik. Dan mungkin ada yang melihatnya sebagai satu agenda yang baik. Itu bergantung kepada siapa anda. Uh, tapi saya cuba untuk uh, menyebutnya secara neutral Kerana fokus saya bukan kepada agenda Pan-Islamism Sultan Abdul Hamid Tetapi yang saya nak tumpukan Ialah apa yang Sultan Abdul Hamid buat uh, Melalui uh, pendidikan Jadi uh, bila kita uh, uh, Bila kita semak kan uh, Kita dapati bahawa uh, Sultan Abdul Hamid uh, Dalam usaha beliau untuk Uh, menyebarkan uh, agenda Pan-Islamism itu tadi eh uh, Sultan Abdul Hamid uh, cuba uh, terutamanya selepas daripada zaman uh, apa ni Sadrul Azam uh, Ali dan juga Fuad Pasha di era Tanzimat Sultan Abdul Hamid telah menjemput uh, konsultan daripada Perancis ya yeah, Jean Victor Duru Uh, uh, iaitu Menteri Pendidikan Perancis pada masa itu untuk datang ke Daulah Osmaniyah dan hasil daripada lawatan uh, John Victor Duru uh, telah terhasillah apa yang dikenali sebagai uh, Imperial Edict of Reorganization and Royal Edict of Reform uh, ataupun kadang-kadang disebut sebagai Tanzimat and Islahat Royal Decree pada tahun 1867 Uh, uh, apa ni hmm um, uh, idea tersebut uh, telah cuba menstrukturkan uh, pendidikan di zaman uh, apa ni Daulah Osmaniyah tetapi apabila Sultan Abdul Hamid uh, menaiki uh, takhta uh, pada tahun uh, 1875 eh, 31 Ogos 1875 Uh, ada sedikit uh, kelainan yang berlaku kerana walaupun di zaman Sultan Abdul Hamid uh, jumlah kolej, uh, institut latihan, perguruan uh, dan lain-lain uh, institusi yang berkaitan dengan pendidikan berlaku peningkatan yang begitu banyak, tetapi uh, dari segi pendekatan yang dipakai oleh Sultan Abdul Hamid. Kita Bila kita masuk lebih ke dalam lah Maksudnya kalau kita tengok data-data tu Kita akan nampak macam Oh education was progressing Sebab uh, pusat latihan perguruan bertambah uh, Sekolah bertambah, kolej bertambah kan Tetapi bila kita go deeper Di peringkat mikro Kita akan nampak bagaimana Pada zaman Sultan Abdul Hamid uh, Operasi sekolah uh, dikawal ketat ya, Oleh pemerintah pada masa tersebut kerana Sultan Abdul Hamid uh, ber, uh, cuba untuk memastikan pegawai-pegawai di bawah Kementerian Pendidikan memberikan tumpuan yang khusus kepada buku-buku dan artikel-artikel yang dilihat pro kepada idea pan-islamism dan mengukuhkan kedudukan Sultan Abdul Hamid uh, sebagai khalifah pada masa tersebut manakala penerbitan-penerbitan yang dilihat memudaratkan adalah dilarang kalau sekiranya ada bantahan daripada pegawai-pegawai uh, tertentu, maka uh, uh, pegawai yang membantah proses ini akan dipecat. Uh, yeah. Ini adalah di antara apa yang saya baca di dalam uh, uh, research yang dibuat oleh uh, Arkeodas pada tahun 2000, 2009 yeah, pada muka surat uh, 178. Jadi, apa yang uh, dibuat oleh Sultan Abdul Hamid untuk menjayakan agenda uh, Pan-Islamism ialah uh, beliau menggunakan uh, pendekatan uh, yang bersifat indoktrinasi untuk menjayakan gagasan Pan-Islamism. Jadi, kalaulah uh, ada pihak yang uh, cuba untuk mengaitkan uh, Islamist dengan uh, indoctrination dalam pendidikan, kalau sekiranya ia dirujuk kepada apa yang berlaku di zaman Sultan Abdul Hamid memang ada catatan sejarah yang boleh menyokong bahawa pendekatan yang dipakai oleh Sultan Abdul Hamid untuk menjayakan agenda Islam sebagai ideologi politik itu adalah dalam bentuk satu indoktrinasi tetapi sejauh manakah scalability perkara ini boleh di dibawa ke tempat lain kita mesti berhati-hati kerana kita tidak boleh uh, sesuka hati generalize uh, perkara tersebut. Okey. Jadi panjang pula. Biasanya nak buat pendek eh, balik daripada masjid <laughs> sembahyang tarawih tadi. Eh? Uh, sekarang ni pukul 11.45 malam. Uh, kalau tengok kat luar tu masih cerah. Macam tu lah. sampailah subuh nanti. Memang tak gelap pun kan. Okey. Jadi dipendekkan cerita bila Daulah Uthmaniyah uh, telah uh, runtuh ya pada tahun uh, 1924 uh, Mustafa Kemal Atatürk uh, ya bila saya nak sentuh benda ni kena hati-hati sikit sebab uh, apa yang pernah saya tulis dan apa yang saya pernah ulas sebelum-sebelum ini kalau ada di kalangan uh, penonton sahabat-sahabat yang familiar dengan tulisan-tulisan saya terutamanya uh, uh buku secangkir teh pengubat letih dan juga menalar makna diri kembara menjejak Imam Bir uh, sahabat-sahabat akan tahu uh, bagaimana saya uh, pro kepada Sultan Abdul Hamid dan sudah tentu saya begitu kritis kepada uh, Mustafa Kamal Atatuk tetapi itu adalah uh, daripada aspek uh, kita kata dari segi politik dia tetapi bila kita tinjau daripada aspek pendidikan, kita nak belajar beberapa perkara lain yang berada di sebalik apa yang berlaku daripada zaman Suka Hamid sehinggalah kepada zaman Mustafa Kemal Atatürk. Jadi bila Mustafa Kemal Atatürk menjadi Presiden Republik Turki yang pertama dan beliau mempunyai agenda untuk membentuk Republik Turki itu menjadi Turki baru maka sultan uh, Mustafa Kemal Ataturk uh, melihat uh, pendidikan sebagai uh, wadah yang uh, sebagai satu wasilah yang penting uh, untuk uh, membentuk kembali uh, masyarakat supaya mereka meninggalkan alam daulah Osmaniyah dan menjadi satu komuniti uh, yang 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 lebih progresif seperti mana yang dia mahukan jadi um, Mustafa Kamal Atatu uh, telah uh, menjemput uh, John Dewey ya daripada Amerika Syarikat. Kita sama-sama sedia maklum bahawa John Dewey adalah merupakan uh, seorang uh, tokoh uh, pendidikan uh, progresif ya di Amerika Syarikat uh, yang uh, kita rujuk uh, kepada legasi-legasi beliau untuk uh, melihat bagaimana perubahan sistem pendidikan Uh, daripada yang sifatnya adalah mempersiapkan anak-anak uh, untuk kehidupan itu adalah paradigm functionalist ya seperti zaman uh, apa ni MA uh, Durheim uh, education ialah to prepare our children for their life in the future itu itu paradigm functionalist dan saya rasa dalam masyarakat kita pun ramai yang fikir macam tu tetapi John Dewey membawa satu paradigma baru John Dewey mengatakan bahawa a uh, a uh, apa ni a uh, uh, pendidikan bukanlah untuk menyediakan anak-anak a -anak, uh, kepada a uh, pendidik kepada kepada masa hadapan ya dia kata antara quotation dia yang terkenal lah kata John Dewey if we teach today's students as we taught yesterday's we rob them of tomorrow ha uh, ya itu kata Uh, kata John Dewey. Kalau sekiranya kita ajar budak-budak sekarang seperti mana budak-budak seperti mana kita dididik semalam ataupun sebelum ini, maka kita telah merompak masa hadapan mereka. Sebab kata John Dewey, I believe that the school is primarily a social institution. Education being a social process, the school is simply that form of community life in which all Those agencies are concentrated that will be most effective in bringing the child to share in the inherited resources of the race, and to use his own powers for social ends. Dan kata dia, I believe that education, therefore, is a process of living and not a preparation for future living. This is very important. Yeah. Kata John Dewey, saya percaya bahawa pendidikan justru ya, merujuk pada apa yang disebutkan tadi adalah satu proses kehidupan dan bukannya persiapan untuk kehidupan pada masa hadapan. Jadi maknanya apa yang berlaku semasa belajar adalah penting dan bukan hanya apa resultnya yang terhasil di hujung nanti. Sebab kalau kita fikir uh, dari paradigm functionalist tumpuan kita ialah anak-anak kita ni berjaya ke tak berjaya sama ada berjaya exam satu lepas tu nanti berjaya masuk universiti tak lepas tu berjaya kerja tak kita kita tengok yang dari segi hasil dia kita tidak peduli apa yang sedang berlaku dalam proses belajar tersebut sebab kita menganggap uh, zaman uh, uh, zaman belajar tu ialah sesuatu yang uh, tidak penting kerana apa yang penting ialah sejauh mana benda itu menyiapkan budak-budak ni untuk masa hadapan mereka. This is a different paradigm. Jadi John Dewey membawa kita daripada fikir tentang result, pada outcome tukar dengan melihat kepada proses. Jadi John Dewey ni kita rujuk dalam banyak uh, dalam banyak aspek pendidikan. Saya sendiri uh, semasa saya diberikan amanah untuk Uh, melakukan transformasi kepada sekolah kita uh, Khalifah Model School Secondary uh, KMSS.edu.my um, uh, saya banyak uh, meneliti idea-idea John Dewey untuk mem membentuk pemikiran saya supaya uh, saya boleh shift daripada pengalaman saya semasa sekolah dulu kepada apa yang lebih relevan untuk anak-anak sekarang Bahawa kita mahukan kepada uh, participative education Pendidikan yang menjadikan anak-anak itu lebih participate Dan bukannya sebagai makhluk pasif yang duduk, dengar, cikgu mengajar uh, Seperti mana pengalaman saya semasa belajar dulu Sebab itu bukan lagi cara yang kita mahu uh, untuk menyediakan mereka jadi John Dewey yang kita kenal itu dia telah dijemput oleh Mustafa Kemal Atatürk untuk datang ke uh, datang ke Daulah Osmaniyah, uh, datang ke Republik Turki, maafkan saya. Jadi bila uh, uh, John Dewey datang ke Turki pada tahun 1924, kira-kira uh, 9 bulan selepas pengisytiharan Republik Turki dibuat, hujung tahun 1924 Uh, John Dewey telah uh, tinggal di Turki selama 3 bulan uh, Dan semasa di Turki, uh, dia juga berjumpa dengan uh, Atatürk Kemudian uh, beliau telah berinteraksi dengan pemikir-pemikir, ahli politik dan juga guru-guru pada masa tersebut Tetapi John Dewey tidak berkesempatan untuk berjumpa dengan pelajar-pelajar Kerana uh, masa dia datang tu Uh, adalah musim uh, sekolah masih lagi uh, bercuti yeah? uh, pada pada masa tersebut. Jadi John Dewey tidak berpeluang untuk melawat sekolah yeah? pada masa tersebut. Uh, Okey, jadi semasa John Dewey datang, John Dewey berkali-kali uh, menekankan bahawa dia bukan konsultan. Uh, sebaliknya dia hanya seorang penyelidik yang tugasnya adalah untuk mengusulkan uh, kepada Turki agar beberapa aspek kekuatan pendidikan daripada negara-negara Eropah yang pelbagai dimanfaatkan dan bukannya menciplak mana-mana model daripada mana-mana negara lain untuk diamalkan di Turki. Ini di antara benda yang uh, ditegaskan oleh John Dewey uh, semasa beliau berada di Turki pada masa tersebut. Uh, kemudian uh, di antara perkara yang diulas oleh John Dewey Setelah di-observe macam mana rupanya pendidikan warisan daulah Osmaniyah ya, ketika Atatürk uh, baru sahaja uh, menjadi presiden kepada Republic of Turkey. Katanya, uh, the great weakness of almost all schools, uh, uh, a weakness not confined in any sense to Turkey, is the separation of school studies from the actual life of children and the conditions and opportunities of the environment. The school comes to be isolated and what is done there does not seem to the pupils to have anything to do with the real life around them but to form a separate and artificial world. This is very important. Kata John Dewey, setelah dia observe uh, sekolah pada zaman tersebut, dia kata Masalah utama yang berlaku kepada sekolah warisan daulah Osmaniyah ni Sekolah-sekolah ini disconnected daripada kehidupan di luar Yang di luar tu yang berlakunya macam ni Tapi apa yang dipelajari dan apa yang berlaku di sekolah pada masa tersebut Tidak connected Bukan sahaja tidak memanfaatkan apa yang ada di luar sana Tetapi juga uh, terpisah daripada perkembangan yang berlaku di luar jadi bagi orang yang duduk dalam sekolah dalam institusi pendidikan bila mereka keluar daripada sekolah dan bertemu dalam kehidupan masyarakat risiko untuk mereka menjadi keliru untuk mereka mengalami istilah mudahnya kita kata culture shock uh, begitu tinggi dan dia mengingatkan sayalah kepada uh, fatwa-fatwa yang agak ganjil yang keluar pada zaman kemerosotan daulah Uthmaniyah. Saya tidak berani untuk mendakwa fatwa-fatwa itu adalah datang daripada sistem pendidikan yang bermasalah tapi dia lebih kurang pada zaman yang sama. Apabila uh, Istanbul dikejutkan dengan kehadiran kapal-kapal uh, steam daripada Itali. Kapal-kapal steam tu uh, bergerak laju ya. Jadi dia telah menyebabkan uh, uh, apa ni? apa yang dihasilkan oleh daulah Osmaniyah tu jadi inferior. Jadi orang minta fatwa, uh, macam mana boleh uh, kapal steam buatan orang kafir lebih baik kualitinya, bukan sorry eh. Ya. Bagaimana uh, kapal steam yang dibuat oleh orang kafir lebih laju daripada kapal yang dibuat oleh kita orang Islam. Jadi antara fatwa yang saya bukan fatwa, di antara jawapan yang saya pernah baca yang dikeluarkan oleh uh, uh, ulama daripada institusi rasmi kerajaan mengatakan bahawa itu adalah merupakan uh, satu istidraj uh, daripada Tuhan supaya orang-orang kafir itu tertipu dengan menganggap mereka itu sangat progres dan maju sedangkan mereka berada dalam kesesatan bahkan ada juga yang mendakwa bahawa uh, kapal steam itu adalah dajal jadi bila kita baca tu, tu pengeling lah insyaAllah. La ilahi kan? kan. Kenapalah pelik sangat pendapat macam tu. Uh, tapi itu antara yang muncul lah pada masa, pada masa tersebut. Jadi uh, bila kita baca uh, laporan yang dikemukakan oleh uh, John Dewey tentang keadaan pendidikan di zaman uh, Daulah Osmaniyah dan usulan beliau macam mana Atatuk nak ubah benda tu, dia menginsafkan kita lah bahawa... Uh, di era Sultan Abdul Hamid dan membawa kepada penghujung Daulah Osmaniyah itu formula untuk mengukuhkan pan islamism itu uh, tidak uh, membantu untuk mengukuhkannya walaupun sudah tentu kuasa politik kejadian-kejadian peperangan dunia pertama dan lain-lain itu begitu memainkan faktor yang mungkin lebih besar dan prominent tetapi uh, pendidikan tidak dapat memainkan fungsi yang sepenuhnya Uh, ...bukan kerana semestinya apa yang diajar... ...tetapi juga ada sedikit suluhan terhadap bagaimana ia diajar. Indoktrinasi tidak menghasilkan uh, uh, pelajar yang berkualiti. Uh, pelajar perlukan uh, kepada desain pembelajaran yang lebih partisipatif... ...yang menjadikan mereka lebih aktif dalam pembelajaran... ...dan adanya ruang untuk mereka berdiskusi, berfikir, berbincang... Itu yang mengukuhkan uh, kita kena berani untuk uh, memberi ruang kepada anak-anak kita untuk berpendapat uh, dan bukannya mendoktrinkan mereka bahawa kebenaran itu adalah A, B dan C. Uh, yeah? Jadi uh, dalam uh, dekri yang dikeluarkan uh, oleh uh, John Dewey sebagai laporan ini tadi. Sambil-sambil tu, kalau ada sahabat-sahabat yang nak tanya soalan ke apa ke, maknanya, uh, uh, apa ni, uh, type lah ya. InsyaAllah nanti saya baca. <coughs> uh, While Turkey needs unity in its educational system, it must be remembered that there is a great difference between unity and uniformity. Ketika mana Turki sangat berhajatkan uh, kepada wujudnya kesatuan di dalam sistem pendidikan perlu diingatkan bahawa ada perbezaan yang besar di antara unity dan uniformity. ya, ha, yeah? kita lihat apa yang kata yang John Dewey kata. And that a mechanical system of uniformity may be harmful to real unity. Kalau kita tidak jelas apa beza di antara unity, kesatuan dan uniformity, penyelarasan ya, yeah? satu standardisation maka alat yang kita nak pakai untuk menghasilkan uniformity itu mungkin boleh mendatangkan kemudaratan kepada unity. Kalau kita buat uniformity dengan cara yang tak betul, kita boleh mencetuskan mudarat kepada unity. Kita nak menyatukan rakyat, tetapi kita sangka menyatukan rakyat itu adalah dengan menyelaraskan mereka, semuanya kena jadi satu. Ha ya. Jadi kata John Dewey, the central ministry should stand for unity but against uniformity and in favour of diversity. Only by diversification of materials can schools be adapted to local conditions and needs and the interests of different localities be enlisted. Uh, yeah, kata uh, John Dewey uh, kerajaan pusat. Uh, mestilah uh, mempertahankan kesatuan dan bukannya uh, penyelarasan uh, ya unity dan bukannya uniformity dan mestilah mengutamakan diversity adanya ruang untuk uh, apabila uh, uh, diversity itu diraikan maka barulah uh, sekolah boleh menyesuaikan diri dengan persekitaran domestik yang wujud macam mana itu? Dalam bahasa yang dalam bahasa yang mudah, kalau kita nak mengukuhkan negara, rakyat kena bersatu padu. Untuk rakyat bersatu padu, apa yang diperlukan adalah kita meraihkan kepelbagaian mereka dan bukannya menyelaraskan mereka. Macam mana kita selaraskan mereka? Kita nafikan budaya mereka, kita nafikan bangsa mereka, kita nafikan bahasa mereka kita nafikan identiti mereka dan kita memaksa mereka untuk menjadi satu kerana kita sangkakan bahawa satu itu adalah kesatuan tetapi ia tidak semestinya begitu ada kalanya yang kita mahukan itu adalah kesatuan tetapi kerana yang dikejar adalah satu dan menafikan diversity kepelbagaian latar belakang itu maka yang tercetusnya adalah masalah di dalam masyarakat. ya? Ha, yeah. Jadi ini di antara beberapa perkara yang diperingatkan oleh John Dewey kepada Mustafa Kamal Atatürk. Okey, ada panjang lagi. Lebih kurang dalam 100 muka surat uh, report yang ditulis oleh John Dewey selepas 3 bulan beliau berada di uh, uh, Republik Turki pada masa tersebut. Kalau sahabat-sahabat nak baca dengan lebih detail lagi, boleh masuk ke blog saya di Saiful Islam. Uh, kalau tak tahu nak cari artikel tu dekat mana, type saja dekat kotak search kat tepi tu. Atatu uh, John Dewey contohnya, keluarlah ya artikel yang bertajuk uh, Projek Fatih Sultan Abdul Hamid atau tu John Dewey dan Erdogan dalam sistem pendidikan di Turki. Ha uh, ya ada satu artikel ringan-ringan saja. Okey. Jadi lepas uh, Atatuk terima saranan-saranan uh, yang dikemukakan oleh John Dewey, apa yang Atatuk buat? Untuk mewujudkan sebuah masyarakat baru uh, Atatuk menggerakkan guru-guru Atatuk telah mengangkat guru-guru uh, sebagai arkitek negara untuk membentuk satu bangsa yang baru uh, kita setuju tak setuju, itu topik lain tapi cara untuk membentuk Negara baru itu adalah dengan memperkasakan guru Jadi Atatuk mahu melatih ya, ramai guru-guru Ramai guru, maafkan saya Dengan pendidikan yang progresif Seperti mana yang disarankan oleh John Dewey tadi Dan uh, Atatuk juga mahu guru-guru itu menjadi pemimpin kepada masyarakat Untuk menggerakkan guru-guru sebagai tentera intelektual Kalau boleh saya katakan macam itulah ya Atatürk mengambil inspirasi daripada Finland. Uh, this is something yang menarik ya untuk uh, menggerakkan guru-guru di uh, Turki pada masa tersebut. Atatuk uh, mengkaji apa yang dilakukan oleh Finland. Tu datang Finland tu. Uh, sebab Finland adalah merupakan sebuah uh, negara yang agak unik sebab uh, Finland ini dia tidak ada dia tidak macam Perancis. Uh, kalau Sultan Abdul Hamid panggil Menteri Pendidikan Perancis datang ke Daulah Utsmania. Uh, Perancis beza dia dengan uh, Finland ialah Perancis ini uh, uh, rakyatnya ada uh, ada hierarki, ada orang biasa, ada nobilities, ada bangsawan, ya. Tetapi uh, masyarakat Finland semuanya adalah orang orang biasa. Uh, mereka adalah manusia, mereka adalah kelompok masyarakat yang ditekan di zaman ketika mana uh, Finland duduk di bawah Empire Sweden daripada abad ke-13 sampailah abad ke-19. Uh, hanya apabila Finland dijajah oleh Rusia uh, pada abad yang ke-19 selama lebih kurang 100 tahun, Rusia telah memberikan peluang kepada Finland untuk membentuk negaranya sendiri, boleh guna bahasa Uh, boleh uh, mula menulis di dalam bahasa finnish Yang selama ini bahasa finnish itu Tersimpan sebagai bahasa kegunaan orang-orang Finland Tetapi dari segi literature Buku-buku, uh, gereja, sastra, belajar agama Semuanya menggunakan bahasa swedish Ketika Finland merupakan sebahagian daripada Sweden Jadi bila uh, Rusia memberikan ruang uh, Barulah uh, orang Finland ini bangkit dipendekkan cerita penjajahan Rusia ke atas Finland walaupun ianya merupakan suatu penjajahan tetapi somehow ianya merupakan blessing in disguise maknanya ada hikmah di sebalik penjajahan Rusia di kerana penjajahan Rusia itulah Finland mempersiapkan negaranya untuk menjadi sebuah negara yang berdeka ha ya yeah. <tuh> uh, apa ni Uh, dan kita baru sahaja menyambut 100 tahun kemerdekaan uh, Finland. Jadi uh, macam mana apa yang apa yang dipelajari oleh Mustafa Kemal Atatürk daripada Finland? Uh, Atatürk telah mengarahkan supaya sebuah buku yang sangat terkenal, uh, buku itu ditulis oleh Grigori Petrov bertajuk The Land with the White Lilies. Yang mana buku itu telah dijadikan sebagai bacaan wajib ...para guru di uh, Republik Turki di zaman Atatürk. Buku itu diterjemahkan ke bahasa Turki... ...dengan tajuk uh, Beyaz Zambaklar Ülkesinde. Uh, yeah? uh, uh, sebuah daerah dengan bunga lili yang putih. Lebih uh, kurang macam itulah dia punya terjemahan dia. Buku ini menceritakan bagaimana guru menjadi penggerak kepada... Civic Action dalam pendidikan untuk membangunkan bangsa Finland. Ya, tokoh Finland yang diketengahkan di dalam buku tersebut iaitu uh, J.V. Snellman begitu dikagumi oleh uh, Mustafa uh, Kemal Atatürk. <coughs> begitu juga dengan uh, General Mannerheim, tokoh perang penting dalam Winter War dalam sejarah Finland. Uh, begitu diminati oleh Atatürk dan At Atatürk mahu guru-guru uh, di Turki Meneladani semangat yang ditunjukkan oleh guru-guru di Finland Jadi buku itu menjelaskan bagaimana berlakunya pertembungan dalam pendidikan Dan budaya di negara Finland yang masih muda pada masa tersebut Wacana-wacana yang ada dalam buku itu telah melontarkan banyak idea Tentang bagaimanakah masyarakat boleh dibentuk melalui pendidikan Jadi kalau kita baca dalam rujukan-rujukan uh, yang berasingan Uh, kita akan dapati bagaimana uh, masyarakat uh, bagaimana guru-guru di Finland begitu uh, dipilih dengan teliti oleh uh, apa ni uh, pihak kerajaan guru-guru uh, tak boleh merokok ya guru-guru tak boleh uh, pergi ke kelab-kelab uh, malam uh, berdating ya benda-benda itu kalau dapat dikesan maka mereka akan di dibuang daripada kolej latihan perguruan kerana Finland uh, mahu Finland percaya bahawa uh, guru dan pendidikan adalah adalah jentera yang paling utama untuk membentuk bangsa Finnish uh, menjadi maju jadi uh, mereka telah mula daripada awal sehingga atatuk pun meneladani mereka baik itu adalah di antara beberapa perkara yang uh, saya ingin kongsikan dengan sahabat-sahabat uh, yang menonton uh, pada masa ini uh, apa yang mungkin uh, take away note <coughs> yang ingin saya uh, uh, tegaskan dalam sesi ini ialah uh, saya uh, kita semua tahu bahawa uh, guru adalah merupakan uh, penjawat awam yang terbesar eh. Kementerian Pendidikan mempunyai Uh, guru kalau tak silap saya uh, Mencecah hampir 500 ribu ya, Setengah juta orang Jadi uh, guru inilah adalah Merupakan uh, pembantu yang paling uh, Yang terbaik untuk membantu uh, Dr. Mazli Malik uh, Menjayakan transformasi pendidikan Jadi harapan peribadi saya Ialah agar uh, Dr. Mazli Malik um uh, um uh, menggunakan uh, kemahiran uh, beliau dalam uh, berpidato, kemahiran beliau dalam pengucapan awam uh, untuk dari semasa ke semasa, tidak tergesa-gesa tapi jangan lambat sangat untuk meniupkan semangat uh, melakukan perubahan di kalangan guru di tanah air kita. Saya rasa ia bukan satu tugas yang mudah tapi ia perlu dan mesti dijayakan guru-guru uh, uh, perlu dipulihkan uh, self-esteem mereka dan juga uh, self-efficacy mereka harga diri mereka dan keyakinan mereka terhadap kemampuan mereka kerana uh, ap, sekiranya guru-guru uh, uh, di Malaysia uh, meyakini bahawa mereka adalah merupakan uh, kelompok yang paling berpengaruh untuk membentuk Malaysia baru maka banyaklah transformasi pendidikan boleh terhasil. Guru-guru mengadu yang mana mereka kepenatan kerana terlalu banyak meluangkan masa untuk membuat laporan-laporan yang tidak berfaedah untuk dihantar kepada kepada kementerian. Benda itu terjadi kerana cara untuk memastikan sekolah berfungsi ialah dengan apa yang terjadi di sekolah mesti dilaporkan. Ini adalah merupakan satu amalan kesan daripada rendahnya kepercayaan yang wujud di antara uh, pihak pentadbir dan juga dengan pihak sekolah. Untuk mengubah hal ini, uh, Dr. Mazli Malik dan juga pasukannya dalam Kementerian uh, Pendidikan Malaysia ada peranan mereka. Tetapi guru-guru perlu um um menaikkan kembali keyakinan mereka, kepercayaan mereka terhadap integriti diri mereka sendiri bahawa kami tidak perlu dipantau, kami tidak perlu untuk melaporkan segala-galanya kepada Putrajaya. Kami tahu apa yang perlu kami buat, kami tahu apa yang diperlukan oleh anak-anak murid kami. Berikan kepercayaan kepada kami, kami akan melakukan yang terbaik, kami akan memastikan apa yang diinginkan oleh uh, Kementerian Pendidikan oleh Dr Mazli Malik untuk menjadikan pendidikan pembelajaran dan pengajaran sebagai satu proses yang menyeronokkan anak-anak uh, uh, gembira datang ke sekolah kami boleh melakukannya kami telah dilatih kami ada ilmunya kami ada profesionalismanya kalau kami tak tahu kami akan bagi tahu kalau kami perlukan latihan kami akan minta tetapi berikan kepercayaan kepada kami kenapa Kementerian Pendidikan Malaysia kena beri kepercayaan kepada kami kerana kami boleh dipercayai sebab perguruan adalah merupakan satu profesionalisme dan kami boleh melakukan tugas ini kerana inilah kepakaran kami. Semangat itu perlu ditiupkan, perlu disuburkan, perlu disebut, perlu diwar-warkan oleh Menteri Pendidikan bukan secara bergurau senda tetapi secara bersungguh-sungguh dan saya secara peribadi merasakan bahawa meyakini bahawa guru-guru kita walaupun mereka bukan pemegang ijazah sarjana seperti di Finland tetapi uh, dengan kekurangan yang wujud dalam negara kita kekurangan itu juga merupakan satu latihan yang boleh melahirkan uh, yang yang boleh mengeluarkan potensi sebenar guru-guru kita bukanlah semestinya bergantung kepada ijazah sarjana ataupun PhD tetapi kepercayaan yang diberikan kepada guru-guru untuk menjayakan pengajaran dan pembelajaran di sekolah dan kalau sekiranya ada benda yang tak kena, ada cikgu buat tak betul, kita tahu cerita semua macam-macam. Cikgu jual tapuwe dekat sekolah lah apa semua dan sebagainya benda tu, benda itu terjadi desakan ekonomi dan macam-macam aspek lagi. Tapi kalau pengajaran dan pembelajaran menyeronokkan, kebajikan guru terjaga, maka guru akan kembali, majoritinya akan kembali kepada niat asal mereka, kembali kepada semangat asal mereka iaitu kegairahan dan kecintaan mereka kepada aktiviti mengajar dan juga membantu anak-anak murid untuk untuk belajar. Maka berikan kepercayaan kepada guru. Berikan ruang yang cukup untuk guru menggunakan kepakaran, kemahiran dan kreativiti mereka, maka insya-Allah kita akan melihat perkembangan yang positif uh, terjadi uh, di dalam negara kita. Jangan susah-susah kepala nak fikir nak cari orang lain untuk menjayakan transformasi ini. Guru itulah merupakan ejen perubahan yang paling uh, mempunyai potensi dan yang paling boleh melakukannya insya-Allah. Dan sama-samalah kita doakan pada malam, uh, malam malam Ramadan ini agar apa yang kita harapkan di dalam sistem pendidikan kita perubahan yang berlaku itu Allah Subhanahu taala permudahkan dan ianya boleh uh, terjadi insya-Allah. Jadi sekadar itu sajalah saya mengomel pada malam ini uh, selepas uh, solat tarawih. Um, Terima kasih kepada beberapa orang sahabat yang uh, yang menonton ya kerana ini bukanlah waktu yang uh, orang kat Malaysia pun tengah tidur lagi ataupun tengah sibuk bersahur kan. Uh, jadi terima kasih kepada sahabat-sahabat yang menonton. Insya-Allah uh, siaran ini boleh dilihat ditonton sekali lagi uh, di halaman uh, facebook.com/hasrizal uh, abdul jamil ataupun my learning journey. Uh, mudah-mudahan ada seber sedikit uh, manfaat. Uh, saya jauh, uh, saya nak buat macam-macam tapi saya tidak berada di Malaysia. Saya sedar yang saya 10,000 kilometer jauh daripada Malaysia. Maka apa yang saya boleh buat ialah uh, menulis, bercakap dan mewacanakan topik-topik uh, ini uh, sebagaimana saya tak dapat balik Malaysia untuk mengundi. Saya dapat meyakinkan Seorang, lima orang, sepuluh orang untuk mengundi seperti yang saya mahukan itu sudah cukup menggembirakan saya dan saya harap uh, celoteh dan catatan-catatan saya di halaman uh, My Learning Journey ini uh, dapatlah sedikit sebanyak membantu untuk mempengaruhi uh, public opinion, pendapat awam agar melancarkan uh, transformasi pendidikan yang lebih sebenar yang diusahakan oleh Menteri Pendidikan kita yang baru dan pasukannya insyaAllah. Jadi selamat bersahur bagi rakan-rakan yang ada di Malaysia dan selamat berehat bagi sahabat-sahabat yang berada di sebelah barat ini. InsyaAllah nanti kita buat sesi live yang lain pula. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.